Okay, Assalamualaikum guys, welcome back to my channel Just Aiden. Kepada yang baru sampai dekat channel aku, nama aku Just Spec. Dalam dekat channel aku, thank you so much guys. Okay, dekat belakang aku ni adalah Honda Rider 5 Speed yang aku beli pada tahun 2018. Dan dekat depan aku ni adalah sebiji enjin Honda Rider Super Sprint Spec Racing pada tahun 90-an. Dan lagi satu ni adalah head block Honda Rider 5 Speed ni, motor belakang ni lah. So aku akan cerita macam mana aku boleh beli motor ni dan macam mana aku boleh beli enjin Super Sprint yang Spec Racing. So hampa kena stay tune, jangan lupa subscribe, like, comment and share. Let's go, check it out. Okay, macam mana aku boleh beli motor ni? Sebenarnya aku nak beli dia punya fairing saja, dia punya kepala. Tetapi masa aku nak beli fairing tu, aku ternampak ada sebiji Honda Rider ni. Masa tu owner tu nak jual kepala saja, tapi aku tengok ada Honda Rider, aku tanya berapa harga bang. Abang tu kata harga macam ni. Murah, memang sangat murah. Dan aku pun beli sekali dengan motor ni. Masa aku ambil tu, enjin dia hidup. Dan masa aku bawa balik tu, dan aku perlai dia punya enjin, dia punya tayar fork apa semua tu, aku bubuh dalam kereta wira. Hamba bayangkan macam mana sebiji Honda Rider duduk dalam kereta wira. So aku bawa balik daripada Kuala Kubu baru sampai ke Bandar Baru, dia duduk dalam kereta lah. Okay guys, aku tukar spek baru. Sebab spek tadi dia color kuning, aku nak fokus kamera dia jadi silau. Okay, so motor ni sebenarnya dia punya body dia color merah dan dia punya cover set dia color kuning dan hitam, stripe Roseman. Tapi aku bawa balik, aku restore lain. Aku hanya sempat buat body, fork dia, arm, dan aku sempat cat dia punya crankcase apa semua. Aku dah masukkan dia punya gearbox. Dan head block aku tak ada pasang lagi, aku dah cat semua. So aku akan buat nanti pelan-pelan. Okay, dekat sebelah aku hampa boleh tengok ada dua biji block Honda Rider 5 Speed dan Honda Rider 6 Speed. So aku akan tunjuk dekat hampa yang mana red valve dia dah modi. Okay, ni yang aku pegang ni adalah head block Honda Rider 5 Speed. Hampa boleh tengok daripada depan, daripada dia punya belakang, tempat intake carburetor dia pun lain. Ini okay, ni dia punya red valve. Hampa tengok memang lain. So aku akan tunjuk kat hampa red valve Honda Rider yang dah modi ya. Ni head block Honda Rider Super Sprint. Okay, dia punya red valve pun lain. Hampa boleh nampak. Sekejap lagi aku akan zoom. So relax dulu, tutup dulu. Okay guys, untuk modi spek 90-an red valve Honda Rider dia tak banyak. Hampa nampak beza, tu bulat, satu petak. Dia cuma ada casing plastik. Hampa kena cabut dia punya plastik ni. Okay, cabut dia punya plastik ni saja. So dia akan jadi sama. Bermakna dia akan, bila angin daripada carburetor masuk kod celah intake, dia masuk kod red valve, dia lagi lawas lah kan. Tapi bukan bergantung pada red valve sahaja, dia bergantung kepada blok. Blok pun kena potting sikit kat lubang red valve tu. Sekejap lagi aku akan tunjuk. So macam ni lah rupa dia red valve yang dah modi. Dia tak banyak pun, dia cabut plastik ni je. Sebab macam mana aku boleh tahu dia punya modi atau tak modi, aku ada beli sebiji enjin Honda Rider Super Sprint yang Spec Racing daripada pakcik tu. Pakcik tu umur 50 lebih dan dia bagi tahu aku, adik nak enjin Super Sprint kan. Tu aku pun tak cakap banyak, aku pun pergi beli kat dia. Dia duduk dekat tempat aku, dekat area Kulim saja. Dekat aku pun kalut celapak biar. Gila nak tunggu kan, susah nak dapat kot kan. Masa aku beli kat pakcik tu, aku dapat enjin seketui, lepas tu aku dapat seat, aku dapat footrest, lagi aku dapat apa, aku tak ingat, ada dalam store. So kita tengok dia punya blok pula. Dia punya rumah dalam ni pun depa tak potting, memang nampak standard. Nampak lekak tu pun masih petak lagi. So boleh nampak dia punya memang nampak standard gila-gila. Valve ni memang sama dua-dua, tapi korek atau tak korek saja. Okay, yang aku pegang ni adalah head block Honda Rider Super Sprint Spec Racing yang aku beli pada pakcik tu. Dan hampa kena tengok dalam dia memang dah korek gila-gila untuk Spec Racing. Dan head block dia pun lain head block Honda Rider Super Sprint dia ada 7 bilah ni dan dia punya head pun lain. Dalam dia ada piston, masa aku beli dapat sekali piston. Piston dia pun lain macam aku tengok. Sebab spek orang dulu-dulu dia, orang kata apa, spek orang dulu-dulu dia memang kita tak boleh nak fikir Allah. Okay, ni piston dia masa aku buka pun aku nampak apa lubang-lubang ni kan, rosak apa piston ni. Tapi aku tanya pakcik tu dia kata ni spek orang dulu tak mau bagi enjin jam panas lah apalah, nak bagi piston sejuk. Tapi aku pun rasa betul juga lah, sebab tuti akan bertakung dalam lubang ni. So orang dulu-dulu mereka punya fikir lain macam.
Dan hampa tengok di bawah ni lubang dia, lubang minyak apa semua tu memang dah korek. Ni memang spec racing head block ni, aku beli sekali dengan enjin spec racing. So amat beruntung lah, tapi aku tak pakai lagi yang ni. Aku tak pakai head block ni dan aku masih pakai head block standard di motor 6 speed aku dan 5 speed aku. So memang luas, hampa kena tengok, memang luas gila-gila. Piston dia size 125 dia punya size dah. So attack pun masih power lagi. Lubang exhaust potting sikit, dan lubang bawah ni semua potting banyak, dan lubang red valve potting lagi banyak. Okay, so memang padu lah. Aku pun sayang nak pakai head block ni. Aku pun bukan jiwa kelajuan. So dekat aku ni adalah crankshaft Honda Raider 6 speed, dan ni adalah crankcase Honda Raider 6 speed super sprint yang aku beli dekat pakcik tu. Memang hampa tengok lah, memang sempoi lah. Aku sayang nak pakai enjin ni, dan aku pun tak pasang lagi sebab aku takut Honda Raider aku kot ada rosak-rosak, nanti aku pakai enjin ni lah. So dia punya spek ni dia bergantung kepada pemain masing-masing. Setiap orang dia punya spek tak sama. Kalau hang spek lain, aku spek lain, dia spek lain. Tetapi kalau berhimpun tu masing-masing share ilmu macam-macam lah. Macam-macam ilmu pemotoran lah. Dia tak ada kata weh hang buat macam mana, tak boleh rahsia, tak boleh macam tu kan. Zaman dulu kalau nak apa semua cerita bagi. Dia pun takkan orang kata apa, tak ada istilah rahsia kalau kawan-kawan ni. Zaman law je kan, ada istilah rahsia weh hang buat apa, tak ada standard lah, dengar apa standard, padahal barang dalam tu lain macam. So aku memang minat barang-barang lama ni teman-teman, motor klasik dan retro, kereta klasik dan kereta retro. Aku memang suka kumpul benda-benda macam ni, sebab aku rasa macam satu tu, orang kata apa, orang rasa puas lah bila kita dapat himpun walaupun kita tak pakai. Walaupun bagi orang apa benda ni kan barang karat kan, tapi bagi aku dia memang sentimental value lah. So itu saja yang aku nak cakap dan aku nak cerita kepada hampa semua. Jangan lupa subscribe dan terus support aku. Okay, like, comment dan share. Assalamualaikum guys. Okay, sebelum tu aku lupa nak cakap, hampa tolong doa kat aku nak beli sebuah motor retro CC 150. Kalau hampa pandai, hampa teka dekat komen ni. Okay, nanti aku akan buat video. Okay, assalamualaikum guys.